Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, fatwa daripada Majlis Fatwa Kebangsaan yang bersidang pada tahun 1999 berkaitan dengan bioteknologi menggunakan DNA khinzir adalah bercanggah dengan syarak dan hukumnya adalah haram. Bila ada DNA daripada khinzir, maka hukumnya adalah haram ni. Telah difatwakan tahun 1999. Hari itu terjadi, kita kata, kontradiksi dengan antara Jabatan Kesihatan dengan JAKIM dalam menentukan kehalalan sejenis coklat. Kita tak mau sebut apa coklat apa. Sok kena tak pasal ya, kan? Aha. Ya, gubuh dalam YouTube pula kena tak pasal ya. Satu coklat, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya. Tentang kehalalan dia. Sebab apa? Jabatan Kesihatan, ya, kita kata Kementerian Kesihatan, dia pergi ambil sampel daripada kedai. Bukan daripada kilang, dia pergi ambil daripada kedai. Ya, kemudian dia cek. Ha. Kemudian JAKIM dia pergi cek di kilang. Baik, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Kita pengguna, kita pergi beli di kilang ke kita pergi beli di kedai? Nak tanya hak tu lah kan. Ha, kita pergi beli di kilang ke kita pergi beli di kedai? Ha? Ha. Bila kita nak cek, kita cek hak di kedai lah kan. Kita pergi beli di kedai lah kan. Ada siapa-siapa aku nak makan pergi beli di kilang ke? Tak kan? Kita pergi beli di kedai. Bila kita pergi beli di kedai kan? Jadi memang tugas Kementerian Kesihatan, dia pergi cek di kedai lah, pergi ambil sampel daripada kedai, kemudian cek-cek, kemudian ada, dia kata ada DNA khinzir. Bila ada DNA khinzir ni, tuan-tuan, ya, berdasarkan kepada ketetapan Fatwa Kebangsaan 12 Julai 1999, kaedah bioteknologi menggunakan DNA khinzir adalah bercanggah dengan syarak dan hukumnya adalah haram. Bila ada, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Nah, hak di kilang, hak tu, hak yang tu urusan, bila picek di kilang tak ada, yang tu halal sebab tak ada. Kan? Kalau ada, tak kira lah dia duduk di mana pun. Kan? Tak kira lah dia duduk di mana pun. Sama ada dia duduk di kedai ke, dia duduk di kilang ke, kan? Dia duduk di rumah kita. Kita beli hak dalam Malaysia ke, kita beli di luar Malaysia ke, bila ada, nahabat kata, bila ada, maka kita tahu kata ada, hukumnya jadi haram. Ya, hukumnya jadi haram. Sebab kita tahu kata ada, maka hukumnya jadi haram. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala.